Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Okey. Maaf tuan-tuan, ada gendala sikit tadi. Kita ulang dari awal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tuan-tuan, puan-puan, dimanapun berada, rahimakumullah. Pada kesempatan kali ini, semoga tuan-tuan, puan-puan semua dalam keadaan sehat walafiat, dijauhkan daripada COVID-19 ini. Dan bagi siapa yang sakit, semoga diberi kesihatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sebelum kita mula kelas ini, marilah kita sama-sama membaca Ummul Kitab dan membaca doa belajar. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi ajma'in. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانصر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. Okey tuan-tuan, puan-puan semua, mohon di-like dan di-share live ini supaya sampai kepada kawan-kawan, kepada kawan-kawan dan kepada sanak saudara dimanapun berada. Dan insya-Allah kelas ini saya akan mula dalam masa 30 minit. Dalam masa 3 minit lagi. Insya-Allah 3 minit lagi saya akan mula kelas ini. Dan sebelum itu saya mohon kepada tuan-tuan, puan-puan untuk menge-share supaya yang lain yang mana pun yang belum boleh bergabung atau belum berada dalam live ini boleh ikut bersama-sama kita mengaji supaya sama-sama mendapat ilmu, sama-sama mendapat keberkahan. Amin Allahumma amin. Okey, baik tuan-tuan, puan-puan. Sekarang kita akan mula pengajian kita ini. Dan jangan lupa sebelum kita mulakan, tuan-tuan dan puan-puan, sediakan pen dan buku. Buku nota sediakan pen dan buku nota untuk mencatat mana-mana yang nanti akan saya ajar, yang mana
perlu dicatat supaya tidak lupa, maka sediakan pen dan buku nota. Sekali lagi saya ingatkan, sediakan pen dan buku nota. Okey, sediakan pen dan buku nota. Dan selain itu juga, tolong puan-puan like dan komen. Adakah suara saya jelas? Suara jelas, paparan yang saya tampilkan juga jelas, suara clear dan jelas. Jadi supaya ilmu itu sampai, tidak menggantung. Silakan komen dekat situ, dekat Facebook, dekat Facebook Live tu, bila suara saya clear dan jelas. Okey, kalau tuan-tuan dah ready, kita akan mula. Tapi sebelum mula, jangan lupa tulis komen dulu supaya saya tahu semua clear ke tak. Kalau tulis komen ready. Kalau tuan-tuan, puan-puan semua dah ready, silakan tulis komen ready dan saya akan mulai kelas ini. Alhamdulillah, kalau puan-puan ada, saya dah tengok ada yang komen jelas. Lepas tu jangan lupa, kalau dah semua dah ready, silakan komen ready. Okay. Kalau semua dah lagi, kita mula. Okey, pelajaran untuk kali ini kita mula dengan hukum non mati dan tanwin. Okey, saya mula sekali lagi. Hukum non mati dan tanwin, tuan-tuan. Jadi hukum non mati dan tanwin. Apa itu non mati? Apa itu tanwin? Non mati ini selalunya disebut dengan non sakinah ataupun non sukun. Okey, saya ulang sekali lagi. Non mati selalunya disebut dengan non sakinah ataupun non sukun. Non mati ini, non mati disebut dengan non sukun ataupun non sakinah. Kadang-kadang baris sukun itu ada, kadang-kadang juga tidak ada. Kalau ada, selalunya baris sukun itu bulat ataupun seperti huruf dal. Ini adalah disebut dengan non mati ataupun sukun. Sedangkan tanwin, tuan-tuan puan-puan, tanwin itu adalah baris dua. Baris dua atas, baris dua ataupun baris dua bawah ataupun baris dua depan. Baris depan tapi dia baris dua. Dan kalau bahasa Arab ini disebut dengan fathatan. Fathatain. Dua fathah. Ataupun yang ini disebut dengan kasrotain. Ataupun dua kasroh. Ataupun yang ini dhammah disebut dengan dhammatain. Dua dhammah. Allahu Akbar. Sekejap tuan-tuan. Maaf, sekejap tuan. Okey, yang ini fathatain, yang ini kasrotain, dan yang ini adalah dhammatain ataupun dua dhammah. Dan inilah yang disebut dengan tanwin. Okey tuan-tuan, saya ulang sekali lagi. Yang inilah yang disebut dengan tanwin. Ada fathah, fathah dua, fathataini, kasrotaini dan dhammataini. Okey. So,
Sekarang kita membahas hukum izhar halqi. Saya ulang sekali lagi. Izhar halqi. Apa tuan-tuan? Izhar halqi. Sebenarnya kalau ikutkan hukum nun mati dan tanwin ini semua ada 5. Yang pertama izhar halqi, yang kedua ifa' hakiki, idgham bila gunnah, idgham ma'al gunnah dan idgham dan ifa' dan iklab. Dan iklab. Yang ketiga ialah yang kelima adalah iklab. Tapi pada kesempatan kali ini saya hanya ambil satu saja, yakni ifa'. Saya ambil satu aja, izhar halqi. Saya ulang, saya hanya ambil satu, iaitu izhar halqi. Apa itu izhar halqi? Izhar itu jelas, sedangkan halqi itu adalah huruf yang keluar daripada halqum. Jadi sekali lagi, izhar itu jelas, sedangkan halqi adalah huruf yang keluar daripada halqum. Huruf yang keluar daripada halqum itu ada 6. Ada 6. Yang pertama, hamzah. Hamzah. Halqum ini, kalau ikutkan halqum kita dibagi kepada 6 bahagian. Dibagi kepada 3 bahagian. Afan. Okay, halqum dibagi kepada 3 bahagian. Ini yang pertama ialah kita tengok ni diagram halqum terbagi kepada 3 bahagian. Yang pertama bahagian bawah, bahagian pangkal kat sini, pangkal kerongkong namanya. Yang kedua bahagian tengah dan yang ketiga bahagian atas. Jadi huruf izhar halqi tadi keluar daripada makhraj halqum ataupun halqi, al-halqi, bahagian kerongkong. Okey, yang pertama ialah huruf ha. Ha ni di bawah ni. Ha. Kemudian hamzah. Hamzah. Kemudian naik sedikit ke atas huruf ain. Ain. A. A'u. A'u. Ataupun alaihim. Alaihim. Kemudian masuk kepada huruf ha. Ha. Ha ini adalah lembut. Ataupun orang kita selalunya menyebutnya dengan ha pedas. Sebab selalu kalau orang telah makan pedas, dia akan seperti itu. Jadi ha ini disebut dengan ha pedas. Dan naik lagi ke atas, ada 2 makhraj kat sini ialah huruf ghin. Ghin dengan huruf kha. Dan huruf ini disebut dengan, selalunya kita menyebutnya dengan kha kaha. Seperti kita nak buang kaha. Contoh dia adalah ghairil. Ketika kita menyebut ghairil, kena bergetar. Ataupun khalidun. Ataupun macam mana contoh dia? Udkhulu. Jadi ketika kita menyebut khulu, udkhulu, lidah kita kena tekak kita kena bergetar. Ini adalah huruf izhar halqi. Saya ulang sekali lagi, huruf izhar halqi itu ada 6. Hamzah, ha, ha, kha, ain dengan ghin. Cara bacanya, cara bacaan macam mana puan-puan, tuan-tuan? Cara bacaannya ialah jelas dan tidak dengung. Ingat, jelas dan tidak dengung. Jadi apa yang jelas dekat sini? Yang dijelaskan ialah bunyi nun. Nun mati itu kena baca jelas. Yang pertama, bunyi nun mati kena jelas ataupun bunyi tanwin itu kena jelas. Okey, kita tengok contoh pertama adalah perkataan min khalaq. Min khalaq. Min khalaq. Pada perkataan min khalaq, ini ada huruf nun yang bertanda sukun ataupun mati bertemu dengan huruf kha. Dan kha itu sendiri adalah termasuk
huruf izhar. Okey, saya ulang. Ada nun mati bertemu dengan huruf kha, dan kha adalah termasuk huruf izhar. Jadi kena baca jelas. Min khalaq. Min ni kita menjelaskan bunyi nun. Tapi kalau kita baca dengung, contoh min khalaq, salah. Ataupun kita baca sembunyi min khalaq, salah. Jadi yang betul min khalaq. Sekali lagi, min khalaq. Okey, itu yang pertama, contoh pertama. Sedangkan contoh kedua adalah nun tanwin. Tanwin, okey, sorry. Tanwin. Tanwin bertemu dengan ra. Tanwin bertemu dengan ha. Tanwin bertemu dengan ha. Contoh, narun hamiyah. Narun hamiyah. Jadi kita jelaskan run. Tanwin ini kena baca jelas, betul-betul run. Kita tak boleh baca, kalau kita baca dengung, narun ataupun narun hamiyah, salah. Ataupun narun hamiyah, salah. Yang betul ialah narun hamiyah. Saya ulang sekali lagi. Narun hamiyah. Jadi izhar halki ialah menjelaskan nun mati ataupun tanwin yang bertemu dengan huruf izhar. Okey, tuan-tuan, puan-puan. Sekali lagi, sebelum saya ulang, jika tuan-tuan faham apa yang saya terangkan ini, sila komen faham. Okey, kalau tuan-tuan faham, sila tuan-tuan, puan-puan komen faham. Kalau belum faham, kita akan ulang lagi. Kita pelan-pelan, janji tuan-tuan dan puan-puan semua dapat memahaminya. Dan kalau tuan-tuan ingin mengikuti ataupun menyertai kelas baru kami, tuan-tuan boleh klik link yang ada di ruang komen. Silakan puan-puan boleh tulis komen faham. Okey, saya ulang sekali lagi. Izhar halki. Okey, izhar halki. Maksudnya ialah jelas dan terang. Hurufnya ada 6. Yang pertama, hamzah, ha, ha, kha, ain, ghin. Okey, hurufnya ada 6. Cara bacaannya ialah jelas dan tidak dengung. Contoh, min khalaq. Nun mati bertemu dengan kha. Min khalaq. Yang kedua, nun tanwin bertemu dengan ha. Narun hamiyah. Okey, kita masuk contoh yang kedua. Kita ada sediakan contoh yang kedua, perkataan dalam Al-Quran. Saya bacakan dulu. Wa amma man khaffat. Saya ulang. Wa amma man khaffat. Okey tuan-tuan. Wa amma. Dekat sini ada tanda sabdu. Ini sebenarnya kita belum bahas lagi, tapi kerana ada, kita uraikan sedikit. Wa amma, ini wajib dengung, disebut dengan wajibul ghunnah. Apa tuan-tuan? Wajib dengung, iaitu wajibul ghunnah. Wajibul ghunnah ni apabila ada mim sabdu dengan nun sabdu. Saya ulang sekali lagi. Wajibul ghunnah apabila ada mim sabdu dengan nun sabdu. Jadi dengung, 2 harakat. Wa amma man khaffat. Wa amma man khaffat. Dekat sini yang menjadi contoh izhar adalah
nun mati bertemu dengan kha. Ini nun mati, nun yang ada tanda mati bertemu dengan kha. Jadi disebut dengan izhar halki. Baca dia kena jelas. Saya ulang bacaannya. Wa amma man khaffat. Sekali lagi. Wa amma man khaffat. Dekat sini. Man khaffat. Nun mati bertemu dengan kha. Contoh kedua. Yauma idzin 'anin na'im. Yauma idzin 'anin na'im. Yauma idzin ada tanwin. Tanwin tadi baris 2 bertemu dengan ain. Baris 2 bertemu dengan ain. Maka kena baca jelas. Ini disebut dengan izhar halki. Baca jelas. Yauma idzin. Kita tak boleh baca dengung. Kalau kita baca dengung, yauma idzin, salah. Ataupun yauma idzin, salah. Yang betul yauma izin. Kena jelas. Yauma idzin 'anin na'im. 'Anin na'im. Okey, 'anin ada sabdu. Sabdu ni non sabdu, maka disebut dengan wajibul gunnah. Wajib dengung. Sama dengan mem mati. Sama-sama wajibul gunnah. Jadi wajib dengung. Okey, tuan-tuan, puan-puan, sebelum kita masuk kepada contoh seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan boleh faham apa yang saya terangkan? Kalau tuan-tuan faham, sila komen faham. Okey, sila komen faham. Dan tuan-tuan yang ingin menyertai kelas baru, sila tekan link di bawah yang ada dalam ruang komen. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan faham, sila komen faham. Okey. Kita sambung untuk contoh seterusnya. Kita ada sediakan 6 contoh. Seterusnya ialah perkataan min ahlil kitab. Saya ulang. Min ahlil kitab. Min ahlil kitab. Dekat sini ada nun mati bertemu dengan hamzah. Apa dia? Nun mati bertemu dengan hamzah. Jadi nun kena baca jelas. Tak boleh baca dengung. Kalau baca dengung jadi min ahlil, salah. Ataupun sembunyikan ifa min ahlil, salah. Jadi yang betul min ahlil kitab. Min ahlil, kena jelas bunyi min. Sedangkan perkataan al-kitab ini adalah bunyi qalqalah kubra. Qalqalah kubra itu melantun. Qalqalah lantun. Jadi kena kitab. Kalau kita baca kitab, salah. Kena ada b dia. Itu yang disebut dengan qalqalah. Okey, contoh seterusnya ialah perkataan khalaqal insana min 'alaq. Khalaqal insana min 'alaq. Pada perkataan min 'alaq, ini adalah nun mati bertemu dengan ain. Saya ulang sekali lagi. Nun mati bertemu dengan ain. Hukum bacaan izhar halki.
Sedangkan perkataan insan, sebelumnya ada perkataan insan, nun mati bertemu dengan sin. Khalaqal insana min 'alaq. Pada perkataan insan ini wajib menyembunyikan nun beserta dengung. Jadi tak boleh in, tapi kena baca in. Ini disebut dengan ifa' hakiki. Sedangkan min 'alaq jelas. Ini yang disebut dengan izhar halki. Khalaqal insana min 'alaq. Okey. Contoh seterusnya ialah yang bawah, misqala zarratin khaira. Saya ulang, misqala zarratin khaira. Pada perkataan ini zarratin khaira, ada tanwin bertemu dengan kha. Apa tuan-tuan? Tanwin bertemu dengan kha, dan kha itu adalah huruf izhar halki. Okey. Jadi tin ini kena baca jelas, tidak boleh dibaca dengung. Kalau baca dengung jadi tin khaira, salah. Ataupun tin khaira, salah. Yang baca yang betul adalah mithqala zarratin khaira, zarratin khaira. Kena baca jelas, karena tajuk kita pada hari ini adalah izhar halqi, bacaan yang jelas dan terang. Okey, contoh seterusnya ialah ajrun ghairu mamnun. Ajrun ghairu mamnun. Okey puan, pada perkataan ajrun ada tanwin bertemu dengan ain. Tanwin baris dua, kebetulan ini adalah tanwin depan ataupun disebut dengan dhammatain. Dhammatain bertemu dengan ghin. Jadi kena baca jelas. Dan dekat sini ada dua izhar, cuma beza. Yang pertama, tanwin bertemu ghin disebut dengan izhar halqi. Sedangkan yang kedua, mim mati bertemu dengan nun. Saya ulang, yang kedua, mim mati bertemu dengan nun. Ini disebut dengan izhar juga, tapi izhar syafawi. Kenapa syafawi? Sebab syafawi itu adalah maksudnya huruf yang keluar daripada bibir, yakni mim. Mim ini daripada bibir makhrajnya. Mim. Jadi disebut dengan izhar syafawi. Baca dia juga kena jelas. Jadi kat sini mamnun, tak boleh mamnun, salah. Yang betul mamnun, sama dengan izhar. Dua-dua izhar, cuma yang satu izhar halqi, yang satu izhar safawi. Saya ulang bacaannya puan-puan, tuan-tuan, sila dengarkan. Ajrun ghairu mamnun. Ajrun ghairu mamnun. Ini hukum apa tuan-tuan puan-puan? Hukum qalqalah, dan ini disebut dengan qalqalah sughra. Jadi qalqalah itu ada tiga. Yang pertama qalqalah sughra, yang kedua qalqalah kubra, dan yang ketiga qalqalah akbar. Sebab ini berada di tengah dan huruf qalqalah itu mati ataupun sukun, maka disebut dengan qalqalah sughra. Sughra itu kecil, qalqalah itu lantun. Jadi kita baca kena lantun.
Ajrun ghairu mamnun. Saya ulang. Ajrun ghairu mamnun. Sekali lagi. Ajrun ghairu mamnun. Okey tuan-tuan, puan-puan, itu tadi adalah tentang hukum nun mati dan tanwin yang bertemu dengan huruf izhar. Jadi yang dimaksud hukum nun mati dan tanwin, saya ulang, ada 5. Yang pertama, izhar halki. Yang kedua, idgham ma'al gunnah. Kemudian, idgham bila gunnah. Kemudian, iqlab. Kemudian, izhar halki. Dan untuk hari ini, kita membahasnya yang bertajuk izhar halki. Jadi bila tuan-tuan dan puan-puan membaca Al-Quran bertemu dengan nun mati ataupun tanwin yang mana setelah itu adalah huruf izhar yang 6, hamzah, ha, ha, kha, ain dan ghin, maka tuan-tuan kena menjelaskan bunyi nun dan bunyi tanwin itu. Okey tuan-tuan, tuan-tuan dan puan-puan semua faham? Kalau tuan-tuan faham, sila tuan-tuan komen faham pada Facebook ni, pada live Facebook ni, sila tulis faham. Kalau tuan-tuan dan puan-puan memang faham. Kalau tak faham, saya akan ulang lagi sampai tuan-tuan dan puan-puan boleh faham. Jadi insya-Allah bila kita belajar, kita dapat setelah selesai kelas, kita dapat faham dan ingat. Dan ingat, kalau ada ada yang perlu ditulis, silakan tulis pada buku nota. Dan untuk tuan-tuan dan puan-puan yang ingin menyertai kelas baru mengaji bersama Alwan, boleh tekan link yang ada pada komen di Facebook itu. Okey. Dan okey, untuk mengaji Alwan ini, kita ada istilahnya 3D. 3D. Okey, saya terangkan sedikit. Ada mengaji bersama diagram ini. Oh ya, untuk mengaji bersama Alwan ini, kita ada diagram. Jadi nanti kita menggunakan diagram ini untuk merujuk hukum-hukum yang ada pada ayat yang kita baca ketika kita talaki. Contoh, kalau kita bertemu dengan alif lam, maka kita terus rujuk kepada ni diagram alif lam. Alif lam ada 2, alif lam qamariyah, alif lam samsiah. Bila kita bertemu, contoh, saya bagi contoh tuan-tuan puan-puan. Contoh tadi, wa amma kena baca dengung, dan ini adalah hukum apa tadi? Hukum wajibul gunnah. Kita boleh rujuk kepada diagram, kita cari wajibul gunnah. Ni kita jumpa wajibul gunnah. Jadi dengan adanya diagram ini, kita mudah untuk mengingat. Begitu kita sampai pada hukum wajibul gunnah, kita boleh merujuk kepada diagram yang kita sediakan. Bagi tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi saya katakan, siapa yang ingin berminat untuk mengaji bersama Alwan, silakan tekan link yang ada pada komen tersebut. Okey, yang pertama tadi sistem, okey, kita kembali sistem mengaji Alwan ni 3T atau 3T. 3T. Yang pertama tajwid seperti tadi, kerana mengaji menggunakan ilmu tajwid, membaca Al-Quran dengan tajwid itu hukumnya fardu ain. Walaupun belajar tajwid itu sendiri hukumnya fardu kifayah, tetapi membaca Al-Quran menggunakan ilmu tajwid hukumnya ialah fardu ain. Jadi baca Al-Quran kena bertajwid. Yang kedua ialah tadabbur. Tadabbur ini adalah kita
sebelum kita talaki, kita kena tahu, kita belajar apa itu masuk surah. Surah yang kita baca itu surah apa, maksudnya apa, asbabun nuzulnya apa, dan isi daripada surah itu apa. Itu disebut dengan tadabbur. Dan yang ketiga ialah talaki. Talaki ini baca dengan musafahah ataupun bersama dengan guru. Karena kadang-kadang tuan-tuan, puan-puan, kita baca sendiri. Kita baca sendiri tetapi kita tak faham. Kita syok. Sebab kalau kita baca sendiri tidak ada orang semak, kita merasa bacaan kita itu betul semua. Karena kita anggap kita macam mana kalau kita baca sendiri, kita terror sebab semua betul. Tapi bila ngaji depan guru selalunya ada kesalahan. Itu kenapa perlunya talaki ataupun perlunya ada orang yang menyimak bacaan kita supaya tidak ada kesalahan. Karena kita mengaji ini yang jelas kita nak pahala. Kalau salah, takut bukan pahala yang kita dapatkan tetapi dosa. Kita tak nak macam tu. Betul puan Puan Hasinah Kartaji. 3T, tajwid, tadabbur, talaki bersama dengan guru-guru. Ini adalah sistem kita, sistem Alwan. Okey, tadi yang pertama tajwid sudah. Sekarang kita masuk kepada tadabbur. Tadabbur, kita ambil contoh surah Al-Qadar. Okey, surah Al-Qadar. Saya yakin dan saya pasti tuan-tuan dan puan-puan hafal insya-Allah 100 daripada tuan-tuan dan puan-puan hafal surah Al-Qadar. Karena kita selalu membacanya, terutama pada malam 10 terakhir di bulan Ramadan. Karena kita mengharapkan Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Jadi apa maksud surah Al-Qadar? Surah Al-Qadar itu bermaksud ada kemuliaan. Maksudnya ataupun makna daripada surah Al-Qadar adalah kemuliaan, mulia. Dan diturunkan, surah Al-Qadar ini diturunkan setelah surah Abasa. Abasa wa tawalla, yang bermaksud bermasam muka. Jadi surah Al-Qadar walaupun kedudukannya setelah surat Al-Alaq, tetapi dia bukan diturunkan setelah surah Al-Alaq tetapi setelah surat Abasa. Puan Faridah, kelas mengaji ini akan mula pukul 8 ya. Betul puan, kelas mengaji akan bermula pada pukul 8. InsyaAllah setiap hari Jumaat. Okey. Kemudian surah Al-Qadar itu adalah surah yang ke-97. Dalam Al-Quran ada 114 surah ataupun surat, dan surat Al-Qadar ataupun surah Al-Qadar itu ada 97. Dan dia hanya ada 5 ayat. Ingat, ada 5 sahaja. Dan senang untuk dihafalkan. Dan surat ini diturunkan di Makkiyah. Makkiyah itu bermaksud Mekah. Jadi dalam Al-Quran ini ada 2 tempat yang diturunkan. Yang pertama Madaniyah, yakni di Madinah. Dan yang kedua Makkiyah, berarti di Mekah. Untuk seterusnya, surah Al-Qadar ini adalah malam diturunnya Al-Quran. Menerangkan tentang malam diturunkan Al-Quran. Jadi Al-Quran itu pertama kali diturunkan daripada Allah kepada melalui malaikat Jibril itu pada malam Lailatul Qadar. Itu dari Lauhul Mahfuz, iaitu ke Lauhul Mahfuz ataupun langit dunia. Secara satu kemudian baru kepada Nabi Muhammad berangsur-angsur, sedikit-sedikit. Yang kedua, malam lebih baik daripada 1000 bulan. Satu malam tetapi lebih baik daripada 1000 bulan. Kita bayangkan, kalau malam itu kita beribadah, kita berzikir, kita membaca Al-Quran, sama dengan 1000 bulan. Bahkan lebih baik daripada 1000 bulan. Hebat kan malam tu? Dan yang ketiga, menerangkan tentang kehebatan malam Lailatul Qadar.
Dan yang keempat, kenapa malam itu sangat bagus, sangat mulia? Karena pada waktu itu para malaikat, termasuk malaikat Jibril, turun ke bumi untuk menyelesaikan semua masalah. Bila kita ada pada malam itu, kita baca doa, insya-Allah para malaikat akan mendoakan dan malam doa kita akan terkabul. Malam itu adalah malam yang sangat istimewa. Itu kenapa pada malam Lailatul Qadar ini, 10 malam terakhir ini orang selalu mencari-carinya, yakni mencari malam Lailatul Qadar. Okey, itu baru malam Lailatul Qadar. Okey, seterusnya ialah Lailatul Qadar adalah malam yang tidak dapat dibandingkan dengan malam lain. Okey, malam Lailatul Qadar itu tidak dapat dibandingkan dengan malam-malam lain. Walaupun dalam satu tahun ada banyak malam, walaupun ada malam Jumaat, ada penghulu segala hari, ada malam lain, tetapi yang paling hebat adalah malam Lailatul Qadar. Berkah yang ibadah pada malam itu tidak dapat disamakan. Berkah orang yang beribadah pada malam Lailatul Qadar itu tidak boleh disamakan ataupun tidak dapat disamakan dengan ibadah seumur hidup. Jadi kalau kita betul-betul mendapatkan malam Lailatul Qadar, walaupun seumur hidup kita sekali je kita dapat, itu sama ataupun lebih daripada seumur hidup kita beribadah, padahal hanya pada satu malam. Pahala ibadah yang dilakukan satu malam lebih daripada 83 tahun. Jadi 1000 bulan itu ada 83 tahun. Jadi kalau kita beribadah pada malam itu, sekali kita membaca Al-Quran, sekali kita berzikir, sekali kita solat malam, maka pahalanya lebih daripada 83 tahun kita beribadah. Sedangkan kita tahu umumnya, amnya, umur umat Nabi Muhammad SAW itu pendek-pendek. Bahkan Nabi kita sendiri umurnya hanya 63 tahun. Jadi kalau kita dapat umur 83 tahun itu kira bonus. Tapi kalau kita mendapat malam Lailatul Qadar, maka ibadah kita lebih daripada 83 tahun. Inilah untuk tadabbur kali ini. Dan seterusnya kita akan masuk kepada talaki. Sekali lagi saya ingatkan, kalau tuan-tuan dan puan-puan faham, sila komen faham. Sekali lagi, sila komen faham. Dan tuan-tuan yang ingin mengikuti kelas mengaji bersama Alwan, kita akan buka kelas baru, yakni pada bulan ini ataupun bulan depan, insya-Allah bulan depan. Sila like, komen di bawah ni. Bukan sila like, sila tekan link. Sila tekan link. Okey ya puan-puan, maaf saya memang kali ini agak nervous kerana ni first time saya live. Sebelumnya saya mengajar online juga, tapi saya tak pernah live. Ini first time, jadi agak tersangkut-sangkut sikit. Maaf seribu-seribu maaf. Dan insya-Allah next time akan saya lebih perbaiki lagi. Okey, untuk seterusnya ialah yang ketiga, bila kita sudah tajwid, kemudian kita talaki, seterusnya ialah tadi pertama tajwid, yang kedua tadabbur, dan yang ketiga adalah talaki. Dan untuk talaki ini kita mengambil surah Al-Qadr. Karena tadi kita sudah membahas tentang tadabbur sedikit tentang surah Al-Qadr. Jadi sistem dalam Alwan ini saya yang membaca dulu, kemudian murid membaca bergantian. Okey saya baca dulu surah Al-Qadr, yang mana tadi surah yang ke-97 dan dia ada 5 ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Saya ulang sekali lagi. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Okey, inna. Okey, kita bahas satu persatu. Perkataan inna. Jadi bila kita dengar inna, nun ini termasuk wajibul gunnah. Wajibul gunnah, nun sabdu wajibul gunnah. Kita boleh rujuk kepada diagram. Kita tengok diagram kat sini, wajibul gunnah. Wajibul gunnah ada dua. Apabila ada wajibul gunnah, nun mati atau tanwin berbaris sabdu. Ni nun mati atau tanwin berbaris sabdu, dibaca dua harkat. Kita tengok kat sini, ni ada nun mati atau sabdu, kena baca dua harkat. Dengung dua harkat. Inna. Tak boleh kita baca inna, tapi kena inna, kena dengung. Okey. Kemudian inna, ada tanda ombak. Ni dekat mus ni ada tanda ombak, ataupun ada yang menyebutnya ombak, ada yang menyebutnya tanda alis ataupun kening. Jadi ni ada tanda ni, ini kena baca panjang selalunya. Kalau ada tanda ni, panjang dia lebih daripada 2, sama ada 4, 5 ataupun 6. Tapi bila ini mad asli yang bertemu dengan hamzah, dua kalimat, inna dengan anzalna. Inna satu, anzalna satu, maka disebut dengan mad jaiz munfasil. Nama hukum dia adalah mad jaiz munfasil. Kita tengok kat sini makna mad jaiz. Mad jaiz, ni. Mad jaiz munfasil, huruf mad bertemu hamzah dalam dua perkataan. Jadi dua perkataan, panjang dia 4 ataupun 5. Kita tengok kat sini. Ni dua perkataan. Inna satu perkataan, anzalna satu perkataan. Jadi disebut dengan mad jaiz munfasil. Dua perkataan, inna dengan anzalna. Panjang dia berapa? Panjang dia 4 ataupun 5. Jadi baca kena panjang. Inna anzalnahu. Ni juga kena baca dengung. Tapi sebelum dengung, kita kena sembunyikan. Sembunyikan apa? Nun. Bila ada nun mati bertemu dengan za, ni za, dal, zal, ra, zai. Ada yang menyebut zai. Jadi dia kena sembunyikan. Apa yang kita sembunyikan? Yang kita sembunyikan bunyi nun mati. Kita tengok hukum nun mati. Hukum nun mati. Ni hukum nun mati ada ifa' hakiki. Ifa' hakiki salah satunya ialah huruf zai. Ni ada huruf zai. Jadi nun mati bertemu dengan zai, maka kena menyembunyikan. Apa yang disembunyikan? Bunyi nun. Ingat, kena sembunyikan. Apa yang disembunyikan? Bunyi nun. Kemudian beserta dengung dua harkat. Jadi bila dengung, kita bacanya tidak boleh an. Tidak boleh an, tidak boleh an. Tapi kita kena baca sembunyikan nun. Sembunyikan nun macam mana? Inna an. Gigi tidak boleh rapat antara dua gigi. Sebab ketika kita menyebut an, kalau an, gigi kita rapat. Bukan gigi. Lidah rapat ke atas. Ini lidah, ini langit-langit. Kalau kita an, maka akan rapat ke atas. Tetapi bila ifa' hakiki ini tergantung, tak sampai ke atas. Inna baris. Jadi tak boleh qadr, tapi inna anzalnahu fi lailatul qadr. Jadi ketika qad ada dal dan ada ra. Kalau dalam rumi dia dr. Qadr dr. R ni separuh baris. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Itu ayat pertama. Ayat kedua, wa ma
adraka ma lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Wa ma panjang dia 4 ataupun 5 harakat. Dan ini terdiri dari 2 kata, ma dengan adra. Jadi ma ataupun mad asli, ma asli bertemu dengan hamzah dalam 2 perkataan, 2 kata, wa ma dan adra. Ini disebut dengan maka disebut dengan mad jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil. Adra, ada huruf dal. Dal ini termasuk huruf qalqalah, kena lantun. Jadi kerana dia berada di tengah, maka disebut dengan qalqalah sughra. Wa ma adra, kena ad. Kalau kita baca wa ma adra, salah. Maka tetap wajib kena ad, tak boleh atra, tak boleh, kena adra sebab dia qalqalah. Adraka, ra ada alif kecil, ini disebut dengan mad asli. Mad asli. Adraka ma juga mad asli. Ma ini mad asli. Sama, baris atas bertemu dengan alif, nama dia mad asli. Panjang dia 2 harakat. Lailatul, lai ini lailatul disebut dengan bacaan lin. Bacaan lin itu ada bacaan lembut. Lailatul, lai itu lembut. Lembut ini adalah baris atas bertemu dengan ya ataupun baris atas bertemu dengan waw. Itu disebut dengan bacaan lin. Ma lailatul qadr. Qadr al-qadri. Al-Qadri ini alif lam qamariyah. Kita boleh tengok ataupun rujuk kepada diagram. Ini kelebihan diagram. Kalau kita tak tahu, kita boleh rujuk. Dan kita akan ulang-ulang hukum itu sampai tuan-tuan dan puan-puan boleh faham dan ingat. Okey, kita tengok tadi ada hukum alif lam, ada 2, alif lam qamariyah dan alif lam samsiah. Huruf alif lam qamariyah ada tanda sukun. Hurufnya ada 14. Sini ada 14, sini ada 14. Kita tengok tadi adalah al-qadri, berarti alif lam bertemu dengan qaf. Alif lam bertemu dengan qaf termasuk alif lam qamariyah. Jadi baca kena jelas. Bacaan kena jelas. Jelas tu jelas apa? Jelas bunyi al dia. Jadi tak boleh aqdi tapi al-qadri. Al, kena jelas al dia. Itulah yang disebut dengan alif lam qamariyah, menjelaskan bunyi al. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Qadr, dal dibaca tapi lantunan masuk kepada ra. Sekali lagi saya katakan, ra ini kena ada getar. Maksudnya kalau dalam Rumi ada Q A DR, ada DR, R itu. R ni hanya separuh harakat. Kalau kita baca salah, al-qad, qad, salah. Yang betul, qadr, ada R sikit. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Seperti itu. Okey, tuan-tuan, puan-puan semua, terima kasih telah menyertai live kelas kita, live Al-Quran ini. Semoga apa yang saya sampaikan ini bermanfaat dan berguna untuk saya dan untuk tuan-tuan semua ya. Silakan tuan-tuan dan puan-puan semua tinggalkan komen dekat room Facebook ni, tulis komen faham ataupun alhamdulillah macam mana rasa tuan-tuan dan puan-puan, pendapat tuan-tuan dan puan-puan setelah mengikuti live ni. Sila komen dekat Facebook. Dan kalau puan-puan ingin menyertai kelas Adluan yang terbaru ataupun sesi yang terbaru, sila klik link yang ada di ruang komen.
Terima kasih sekali lagi kerana tuan-tuan dan puan-puan sudi follow pengajian kelas Alwan ini, mengaji bersama Alwan. Mudah-mudahan, sekali lagi saya katakan, mudah-mudahan kita semua mendapat manfaat dan berkahnya Al-Quran. Karena Al-Quran ini insya-Allah dia akan memberi syafaat pada hari kiamat nanti. Amin Allahumma amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jika ada salah dan silap, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih.